Di Melaka, pusat peranginan dan destinasi pelancongan bersejarah kembali bernafas setelah sekian lama sepi tanpa pengunjung. Kesempatan cuti hujung minggu digunakan ibu bapa membawa anak-anak menjalankan aktiviti riadah selain peniaga yang turut teruja. Antara kawasan yang menjadi tumpuan ialah Pantai Klebang dan Bandar Hilir yang sebelum ini ditutup daripada kunjungan orang ramai ekoran pelaksanaan fasa pertama PPN. Tinjauan siang tadi mendapati Pantai Klebang lebih menjadi tumpuan pengunjung untuk bersantai bersama keluarga. Premis perniagaan seperti gerai, trak makanan dan aktiviti lain turut beroperasi mengikut SOP. Saya ni baru 3 hari berniaga. Okay. Alhamdulillah sangat-sangat rasa seronok sangat. Pasal kita nak tanggung kos makan, arnab kan. Jadi dengan dapat berniaga macam ni, kita dapat menghiburkan orang kan. Kita sendiri kita hibur kan. Kita dapat menjana kembali ekonomi kita. Bagi pengunjung, ia ibarat burung bebas daripada sangkarnya. Dah stres orang kata duduk rumah kan. Dengan kerja sekolah anak, dengan pekerjaan lagi kan. Tak boleh bawa anak-anak sekolah. Kadang-kadang kesian juga, semua tak boleh, tu tak boleh, tak boleh. Bila ada peluang macam ni, kita bawa lah anak-anak kan keluar santai-santai macam ni kan. Alhamdulillah kita dapat berlancong, rasa walaupun tak ramai orang kita ni, tapi ada kawan-kawan ni, boleh lah, best juga lah. Ada juga rasa selesa sikit lah, boleh keluar daripada rumah, boleh keluar daripada kita punya kepompong. So rasa macam alhamdulillah. Sementara itu, lokasi pelancongan di sekitar Bandar Hilir termasuk Jongke Walk masih lengang daripada kunjungan pelancong. Hanya beberapa premis perniagaan, terutama makanan dan cenderamata dibuka di kawasan terbabit.